Real good guys. Udah bang. Tomba ini pinang sih drum pinang. Bagi nupi ini. Udah sam dah. Halo Tomba. Kelang aja. Aku tak nak boleh sen nupa mah jika layi bukan bah. Malah yang undai. Saya yang muka music sama piu mata aje. Hamba, ini music tu ka. Music tu kan bisa lihat dah. Manipuri ki penabit amal itu, manipuri penabit. Aduh, ini mana pisah thajan ki bni apa? Pada baru cuma, but it is real good guy. Kerana bisa nama yang tanding lah, tandingnya dia description dah link. Apa cerang? Ini kerana kan aduh, no, ini dah nama thag bodo. Sejauh link apa cerang? Yang mati kan? Apa cerang? Si murci kan? Apa mak ikon? Si kan ini apa mido? Macam si kita sinar itu yang pasal ni, morning dah hatu isu orang macam si kan ini, surya gerhana hai dah kan, nombai beri ni, tu resi surya, grohan sorry battery lor, grohan hai beri, ini memang sih grohan, aku dah kui kungi, ming nang lag ni, ni ni emak nang kari lag ni, ada orhol lah, orhol lah, lab lab lag ni lebih kui dah. Ini lagi nak kita, hari ini lagi nak dekat, kena ini cawe hari ini dekat, ini dekat. Ini mesti pilih langsung belai, ni dia pilih hari ini. Amam macam mana? Orang yang jalan kumpul pun ada jam jam. Kang tu ini pilih. Nungan boleh tuh tambah bayar, nungan boleh tambah dosa ini. Kali kali macam ada nung juta lagi beram tani. Hari ini jalan roy. Orang puh lagi rum dah. Tuh fan makan tu, ini kangen lagi tu, ini pilih pun jadi pilih ini. Siapa sih ni? Tuan tak ada. Icha lagi room dah. Tuan tak ada. Officer lagi nasi cuti ni. Baik ni tujuh tuan tak ada. Nungin dah video macam mana? Mereka kembali na. Kali video naya betul. Kau yang silca Manipur tu orang mana ko? Manipur tu orang. Nampi tu na kerja. Mama naik macam ni kanai ni. Mangang nampi trupi trupi. Hai betul. Pi hai tu na kerja. Long ni mangang jauh na rani. Main tu pagi tu makan kena di mana lu, panggil cecet, hanya lawu yang jadi begitu na. Tuh naya macam makan tu lagi rum tu tu main. Kau na orang panggil si, tuh na. Nah, ay ah kau na panggil si, sorry, ay tu pibul si pi si ni. Aduh tu ay macam kau na panggil roy. Ay macam angang macam gitu, angang hari tu pi masak sendiri, macam punya tu video tu, macam mati kapsam kat tu main. Jeo, aduh macam ni kayak batau tu baru tu kau ni bari, hanam jing. Tuh jing, kau tu na noise ho, ah. Kristi, nak kena pergi lagi, nak kena pergi lagi, nak kena pergi lagi. Kristi ya, jari. Kari ya, tenang dulu. Jom, kawan cecet lagi. Nampak, mungkin tu numpagi demak tu orang mana yang cecet lagi tu kari ya. Berani. Atau ini mesti lusa tu okey, jadi tolong orang kerja sesuai video sih. Amal orang kerja kita kita nasi cuti off ni cuti off. Orang ini koi tu nasi video sih. Pas jari, pas tak koi tu ni video tu ini koi pada video. Kapa kita pada video. Kapa jari berhenti because lagi mobile am tangi. Mena membaca pol. Oh kapa jadi ini 1K. Orang kerja GoPro lau geng kali 1K. Kapa ni dah GoPro GoPro gaya tu orang GoPro lau ni and tu ini sih makoi macam lawu muntah kerani. Atau lagi top up change tau ni, kaktus top up change tau ni. Atau video yang ramai ramai dah selesai kan, mana yang ramai ramai like, komen, kita top up ramai. Nanti pagi ni, saya ambil like, komen, share, subscribe, to romo ko. Jadi sekarang video dah selesai, jam sangka ni. Kadang-kadang update PP ni jadi lor, kalau jam sangka boring, saya boring cuma nak kena dendro. Jadi saya ambil cerita mula selesai.